Berbagai isu yang berlaku di sekolah seperti yang kita sedia maklum isu yang berkaitan dengan kes buli, kematian, rogol, uh, rokok, uh, disiplin ponteng dan sebagainya judi dan sebagainya menjadikan sistem pendidikan kita pada hari ini adalah merupakan satu perdebatan hangat di kalangan rakyat. Bermula dengan kes di Sabah sampailah yang terbaru sekali di Baling yang baru berlaku baru saja berlaku kes ronggol di Baling Datuk betul. Ini adalah merupakan satu tragedi yang berlaku ke dalam sistem pendidikan di dalam negara kita. Semua kes ini berlaku adalah satu wake up call kepada pihak kerajaan dan kementerian di dalam kita menangani dan menghadapi masalah ini. Saya nak maklumkan satu bedah siasat ataupun forensik postmortem yang serius perlu kita lihat di mana silapnya didikkan anak-anak muda pada hari ini. Adakah sistem pendidikan kita yang tidak betul? Adakah kita terlalu berlembut dengan anak-anak? Ataupun adakah mereka ini terlalu terdedah kepada faktor dan unsur negatif? Ramai yang memberi pandangan kepada saya sebagai ahli parlimen. Kuasa guru itu perlu dikembalikan semula. Guru perlu diberi ruang yang mencukupi untuk mendidik anak-anak kita di sekolah supaya mereka lebih berdisiplin dan menjadi manusia. Datuk Ramai guru di luar sana meluahkan perasaan bahawa mereka hampir putus harap dengan sistem hari ini yang dilihat seolah-olah guru bertuankan kepada murid dan pelajar. Apabila mereka mengambil tindakan untuk mendisiplinkan anak-anak, akan ada kes guru dibawa ke mahkamah seperti yang baru berlaku baru-baru ini. Ada report polis daripada ibu bapa dan ada ibu bapa yang menyerang guru di sekolah dan di tempat awam. Apa yang kita nak buktikan ketika zaman sekarang ni kepada anak-anak kita? Adakah nilai murni Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas peluang yang diberikan kepada saya untuk membahaskan rang undang-undang perbekalan 2026 pada pagi ini. Belanjawan 2026 ini datang pada saat yang sangat penting ketika Malaysia melangkah ke era baru di bawah Rancangan Malaysia ke-13. Rakyat menuntut bukti bahawa dasar-dasar besar yang diumumkan oleh kerajaan benar-benar mampu untuk diterjemahkan kepada kesejahteraan hidup mereka. Tahun 2025 menyaksikan pertumbuhan ekonomi yang sangat sederhana di sekitar 4.5% disokong oleh perbelanjaan domestik dan pelaburan asing yang kukuh. Dalam konteks ini, belanjawan 2026 perlu berfungsi bukan sahaja untuk menstabilkan fiskal negara tetapi juga untuk memastikan pertumbuhan yang inklusif dan berimpak kepada rakyat di setiap pelosok termasuk kawasan parlimen luar bandar seperti parlimen saya di Jelebu. Setiap ringgit yang dibelanjakan mesti disalurkan dengan penuh tanggungjawab mengimbangi keperluan mengekang defisit dengan keperluan memperkukuh kesejahteraan rakyat. Sebagai ahli parlimen sebagai ahli parlimen daripada Negeri Sembilan, saya ambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada pihak kerajaan terutamanya Yang Amat Berhormat Tambun di atas pelbagai projek yang telah dilulus dan diumumkan untuk Negeri Sembilan. Dalam meneliti belanjawan 2026 ini, saya ingin menyentuh tentang keperluan mendesak untuk melaksanakan reformasi fiskal yang menyeluruh serta memastikan ke kecekapan dalam pengurusan perbelanjaan kerajaan. Ini penting kerana tahun 2026 menandakan permulaan kepada Rancangan Malaysia ke-13 dan asas kepada kejayaannya bergantung kepada sejauh mana kerajaan mampu mengurus keuangan awam secara berhemah, disiplin dan berkesan. Pertama Datuk Ibn kita mesti mengakui bahawa struktur fiskal negara kita berada dalam keadaan yang sangat mencabar. Defisit fiskal diunjurkan berada pada kadar 3.5% pada tahun 2026 manakala nisbah hutang kepada KDNK melebihi 61% menjadikan ruang fiskal kerajaan semakin sempit. Dalam keadaan begini sebarang kelemahan di dalam pengurusan perbelanjaan boleh membawa kesan jangka panjang terhadap keupayaan negara membiayai pembangunan dan menunaikan tanggungjawab sosialnya. Oleh itu saya berpendangan bahawa reformasi fiskal perlu digerakkan dengan lebih berani tetapi berhati-hati. Sebab itu saya merasakan perlunya kerajaan memperkenalkan indikator keberhasilan ataupun key outcome indicators yang lebih jelas bagi setiap kementerian. Kedua, dari sudut kecekapan belanjawan, kita perlu berganjak daripada pendekatan berbelanja untuk membelanjakan kepada perbelanjaan berasaskan impak dan keberhasilan sebenar. Ini bermakna setiap ringgit yang diluluskan oleh parlimen mesti dapat menunjukkan pulangan yang jelas dan nyata kepada rakyat. Sama ada dalam bentuk peningkatan produktiviti, peluang pekerjaan dan peningkatan taraf hidup. Saya menyarankan agar kerajaan memperluaskan pelaksanaan outcome based budgeting ke semua kementerian. Dengan laporan penilaian setiap inisiatif atau projek yang diumumkan dalam belanjawan dibentangkan semula di dalam parlimen supaya accountability dapat dipertingkat dan rakyat diberi maklumat secara jelas tentang status terkini projek di kawasan mereka. Saya bangkitkan perkara ini Datuk yang betul kerana terdapat beberapa projek yang diumumkan di dalam belanjawan-belanjawan yang lalu tapi secara fizikalnya masih belum dilihat dan ataupun dapat dilihat perkembangannya di setiap kawasan. Rakyat kadang-kadang membangkitkan persoalan ini dan sebagai ahli parlimen saya sendiri tidak boleh memberikan jawapan tentang permasalahan ini. Kecakapan belanjawan bukan hanya tentang mengurangkan perbelanjaan tetapi memastikan setiap sen dibelanjakan pada tempat yang betul pada masa yang tempat yang tepat dan untuk rakyat yang benar-benar memerlukan. Datuk dan saya nak masuk dalam isu pendidikan ya. Pelbagai isu yang berlaku di sekolah seperti yang kita sedia maklum, isu yang berkaitan dengan kes buli, kematian, rogol, uh, rokok, uh, disiplin ponteng dan sebagainya, judi dan sebagainya menjadikan sistem pendidikan kita pada hari ini adalah merupakan satu perdebatan hangat di kalangan rakyat. Bermula dengan kes di Sabah sampailah yang terbaru sekali di Baling yang baru berlaku baru saja berlaku kes ronggol di Baling Datuk betul. Ini adalah merupakan satu tragedi yang berlaku ke dalam sistem pendidikan di dalam negara kita. Semua kes ini berlaku adalah satu wake up call kepada pihak kerajaan dan kementerian di dalam kita menangani dan menghadapi masalah ini. Saya nak maklumkan satu bedah siasat ataupun forensik postmortem yang serius perlu kita lihat di mana silapnya didikkan anak-anak muda pada hari ini. Adakah sistem pendidikan kita yang tidak betul? Adakah kita terlalu berlembut dengan anak-anak? Ataupun adakah mereka ini terlalu terdedah kepada faktor dan unsur negatif? Ramai yang memberi pandangan kepada saya sebagai ahli parlimen. Kuasa guru itu perlu dikembalikan semula. Guru perlu diberi ruang yang mencukupi untuk mendidik anak-anak kita di sekolah supaya mereka lebih berdisiplin dan menjadi manusia, Datuk Yang Ramai guru di luar sana meluahkan perasaan bahawa mereka hampir putus harap dengan sistem hari ini yang dilihat seolah-olah guru bertuankan kepada murid dan pelajar. Apabila mereka mengambil tindakan untuk mendisiplinkan anak-anak, akan ada kes guru dibawa ke mahkamah seperti yang baru berlaku baru-baru ini. Ada report polis daripada ibu bapa dan ada ibu bapa yang menyerang guru di sekolah dan di tempat awam. Apa yang kita nak buktikan ketika zaman sekarang ini kepada anak-anak kita? Adakah nilai murni apa yang nak kita tunjukkan kepada mereka? Adakah anak-anak zaman sekarang berbeza tentunya berbeza ketika zaman saya menjadi pelajar sekolah dulu walaupun saya tidak berapa tua sekarang datuk yang lebih tua masih muda lagi tetapi anak-anak sekarang datuk betul lebih terdedah kepada teknologi dan perkara negatif yang uh, pada besar memang muda tetapi dia agak nampak lebih tua daripada saya tentang perkara negatif datuk yang betul yang ada di media sosial apa yang saya nak sebut mungkin tak begitu popular agak konservatif dan mungkin keterlaluan. Tetapi saya rasa sudah sampai masanya untuk kerajaan melakukan tapisan besar-besaran dan lebih serius terhadap bahan-bahan yang boleh diakses di media sosial. Semalam Datuk Betua, Menteri Komunikasi ada mengeluarkan kenyataan bahawa Malaysia bakal mewajibkan semua platform media sosial melaksanakan proses pengesahan identiti pengguna atau electric know your customer bagi memastikan kanak-kanak bawah umur 13 tahun tidak memiliki sebarang akaun media sosial. Ini saya setuju. Tetapi saya nak bagi cadangan baru kepada menteri yang berkenaan supaya kita nak tengok umur 13 ni terlalu muda Datuk Ibu Kita naikkan sikit tingkatkan ke umur 16 tahun tidak ada akses kepada media sosial. Kalau dia nak kata kita terkebelakang, okey, it's okay, no problem. Asalkan rakyat dan generasi masa akan datang akan lebih berkualiti. Australia Dato Isdor telah meluluskan online safety amendment, social media minimum age, Bill 2024 yang mengubah online safety act 2021 dengan izin. Undang-undang baru ini memperkenalkan kerangka usia minimum untuk media sosial dipanggil social media minimum age SMA. Tanggungjawab ini diletakkan pada platform media sosial untuk mengambil langkah menasabah ataupun reasonable steps agar pengguna di bawah umur 16 tahun tak boleh buka akaun, tak boleh akses dan mengekalkan akaun supaya disiplin mereka lebih terjamin. Bagaimana Datuk Deputua, anak-anak seumur 16 tahun atau belasan tahun bertindak ganas yang tak terfikir oleh pemikiran seorang manusia? Ini semua mereka terpengaruh sebahagian besarnya daripada bahan-bahan media sosial. Perkara ini jika tidak diambil serius akan menjadi bom jangka untuk generasi masa akan datang. Kita akan wujudkan satu generasi yang unpredictable ataupun generasi yang tidak boleh dijangka dan uncontrollable. Generasi yang tak boleh kena kontrol lagi, Datuk Yang Pertua. Saya nak ulas sedikit kenyataan yang dibuat oleh timbalan ataupun ketua pengarah pendidikan yang telah dijawabkan oleh Yang Berhormat Menteri. Ini satu perkara yang sangat serius kerana ketua pengarah pendidikan adalah orang yang bertanggungjawab terhadap semua sistem pendidikan di dalam negara untuk masa depan yang lebih baik. Maka saya nak cadangkan agar Yang Berhormat Tambun dan kerajaan khususnya melihat perkara ini dan melantik pihak ketiga yang tidak ada sebarang kepentingan dalam kementerian pendidikan untuk menyiasat apa sebenarnya yang berlaku saya memetik sekali lagi seulang Datuk betul ulasan dan juga bacaan kepada Malaysia Youth Mental Health Index 2023 oleh UNICEF pada tahun 2023 yakni kajian ini dibuat pada tahun 2022 6 daripada 10 mengalami kemurungan yang sederhana 3 daripada 10 mengalami kemurungan yang apa ni uh, tadi yang ringan yakni sederhana 1 daripada 10 mengalami tekanan yang melampau apa tindakan kita bagi tahun 23 24 25 dan tahun depan untuk mengatasi masalah tekanan mental yang saya juga dah sebut ketika saya berada di sana dahulu Datuk betul. Marah saya jelbu sikit je. Ya. Yeah. Nak sokong jelbu. Boleh ya? Eh? Okey, a uh, jelbu setuju tak dengan segala yang disebutkan oleh jelbu tadi segala masalah-masalahnya kan? Uh, setuju tak kalau kita mintalah Kementerian Pendidikan ni overhaul structural change bukannya patch up sana sini saja. Setuju tak? Setuju. Nasir. Setuju ah uh, uh, apa kapar. Kapar-kapar. Setuju. Immediate change dengan design. Kita kena total overhaul dalam sistem pendidikan kita supaya generasi yang bakal kita lahir pada masa akan datang akan memberikan manfaat kepada negara kita Datuk betul. Saya bukan tak setuju dengan pendekatan dan psikologi kepada pelajar dan kita harus ingat kita tak boleh lihat hasil generasi yang lebih baik kalau pendekatan kita tetap sama seperti dahulu Datuk Betul. Ketika ini kita ada pegawai perhubungan anggota sekolah yang dilantik uh, menjadi penghubung antara pihak sekolah dengan PDRM. Kita ada semua pegawai perhubungan sekolah. Saya merasakan Datuk Betul PPS ini perlu diperkasakan supaya mereka dapat bantu mencegah sebarang kejadian yang tidak diingini daripada berlaku. Sekarang ini kekerapannya boleh dilibat, dilipat gandakan. Sekarang dia sebulan sekali masuk ke sekolah boleh diadakan pada setiap minggu dan cadangan saya jika setiap sekolah ada PPS di kalangan anggota polis mungkin pihak kementerian boleh mempertimbangkan diwujudkan pegawai perhubungan sekolah di kalangan pegawai atau pakai pakar sekretari pula Datuk yang betul Datuk yang betul saya nak cadang kepada pihak kementerian pertama pendidikan emosi, emosi saksiah diperkuatkan dalam kurikulum kejelasan emosi empati komunikasi berhemah dan sebagainya kedua peranan pegawai perhubungan sekolah diperkasa ketiga perkhidmatan kaunseling sekolah ditingkatkan keempat kawalan literasi media sosial kelima sekolah sebagai zon selamat ataupun safe school zone tindakan undang-undang tata tertib yang lebih tegas tetapi adil dan ketujuh kerjasama keluarga dan komuniti kelapan data dan penyelidikan yang berterusan datuk betul saya nak masuk pada MYCC pula MYCC ni datuk betul, apa dia wujudnya MYCC ni sebenarnya saya sekali lagi nak sebut MYCC adalah untuk memastikan pasaran Malaysia kekal adil terbuka dan kompetitif Namun persoalannya sejauh mana impak dan kebesaran penguatkuasaan MyCC ke atas kepentingan rakyat terutama dalam sektor-sektor kritikal seperti makanan, kesihatan dan keperluan asas harian. Kegiatan kartel dalam sektor makanan umpamanya bukan sekadar menjejaskan struktur persaingan pasaran malah membawa kesan langsung terhadap harga barang yang dibayar oleh pengguna dan tuan-tuan. Sampai hari ini rakyat bercakap soal pecatutan bercakap soal harga ayam dan daging serta pelbagai makanan utama lain yang menurut penganalisis dicorak dan ditentukan oleh katal-katal. Pendedahan SPRM terhadap kes katal susu tepung melibatkan bekalan ke sebuah jabatan bernilai 120 juta ringgit yang tidak mematuhi piawaian SPRM ataupun piawaian piawaian uh, SIRIM sudah cukup memperlihatkan kegagalan MyCC terhadap bidang kuasa dan fokus sebenar sembrong itu belum menyentuh soal pengangkutan bekalan alat ganti kenderaan pengeluaran dan pembekalan ubat-ubatan persaingan di pasar raya hospital swasta dan syarikat insurans yang semuanya ini melibatkan kepentingan rakyat secara langsung rakyat dan pengguna banyak mengeluh kerana terbeban dengan isu charge dan bayaran yang seakan tidak mendapat perhatian dan gagal dikawal selia oleh MCC. Rakyat ataupun ketika rakyat merasa terbeban, pemain industri dalam sektor yang dinyatakan meraih keuntungan besar setiap tahun Datuk Mertua. Pada masa ini, MCC dilihat memberi tempuan kepada isu-isu teknikal dalam sektor kurang kritikal selain mengejar kes berperfaat tinggi tanpa impak langsung kepada rakyat. Oleh itu adalah wajar kajian semula terhadap bidang kuasa dan keutamaan penguatkuasaan MCC dilakukan segera agar tidak dilihat syok sendiri dan secara silo. Ini selaras dengan objektif asal penubuhannya iaitu untuk melindungi kepentingan pengguna dan memastikan pasaran yang adil dan kompetitif. Kegagalan untuk mengutamakan kepentingan rakyat adalah kegagalan yang tidak boleh sama sekali dikompromi sudah terbukti isu kos sara hidup di beberapa negara membawa kepada rusuhan rakyat dan terkesan akhirnya menggugat kestabilan dan ekonomi negara. Sampai bila Datuk Tuan Putua? Putaran kegagalan MYCC ini akan memberi kesan buruk kepada rakyat. Malah dengan membiarkan berlarutan sedemikian begitu lama seakan sabotaj kepada kerajaan madani yang komited dan serius mahu membela rakyat maka sudah sampai masanya MCC disuktur dan dikaji semula agar tidak menjadi kisah kegagalan kepada kerajaan negara memerlukan sebuah suranjaya persaingan yang berwibawa, adil, berintegrati, profesional dan ef efisien di bawah cadangan pengsuturan itu, Maisisi wajar melantik badan penasihat sebagai suranjaya penjagaan rasuah Malaysia. Seperti uh, SPRM, Datuk yang betul. Semua langkah pembetulan dan kajian semula ini penting bagi menjaga persekitaran perniagaan terbaik yang boleh memacu ekonomi negara dengan pantas. Pada masa yang sama, saya, kita harus memastikan MyCC yang berwibawa dapat membina keyakinan para pelabur selain menjaga kepentingan awam secara uh, ter, keseluruhannya. Datuk betul. To, topik yang akhir, saya nak sebut sikit saja Sagi Datuk Putera, negara kita ada 8,529 rukun tetangga yang ditubuhkan di seluruh negara, keanggotaannya hampir 210,000 orang Datuk Putera. Di Negeri Sembilan kita ada 358 KRT dan SRS ada 302 di seluruh tujuh daerah. Apa yang saya nak sebut hari ini Datuk Mentua? KRT ini peruntukan cuma 6,000 daripada pihak kementerian. Setahun. Itu pun kalau KRT itu tidak aktif, peruntukan dipotong. Dan peruntukan 6,000 ini tidak mencukupi bagi mana-mana KRT yang aktif untuk melakukan pelbagai program dan pendekatan untuk kepentingan masyarakat bandar. Saya nak bagi tahu Datuk Mertua, JPKK di kampung kita ada JPKK. Pengusi JPKK ada allowance daripada pihak kerajaan. Setiausaha JPKK ada allowance daripada pihak kerajaan. Mesyuarat ada allowance kehadiran mesyuarat. Dan geran untuk menjalankan program di semua aktiviti JPKK ada dibekalkan oleh kerajaan. Tapi tidak berlaku kepada KRT. Saya ingin mencadangkan kepada pihak kerajaan apalah kiranya jika dipertimbangkan supaya pengusi, setiausaha dan allowance mesyuarat KRT yang menjaga keharmonian dan juga organisasi bagi komuniti bandar ini dapat disamakan pendapatan mereka seperti JPKK yang menjaga di peringkat kampung. Akhir sekali Datuk Betul, saya nak landing dah, saya tahu masa dah merah. Dalam perbahasan tahun 2026 ini, saya ingin mengingatkan bahawa rakyat di luar bandar Datuk Betul seperti Jelebu ini, dia bukan nilai bajet pada angka dan unjuran semata-mata. Mereka menilai pada kesan sama ada kehidupan mereka menjadi lebih baik. Peluang ekonomi bertambah dan harga barangan keperluan menjadi munasabah. Belanjawan 2026 menuntut satu kepimpinan yang berani untuk membuat keputusan yang sukar tetapi perlu dibuat. Jika kerajaan benar-benar ingin mengstrukturkan semula ekonomi dan mengurangkan beban fiskal, maka ketulusan, keberanian dan keutamaan kepada rakyat mesti menjadi asasnya. Jangan lagi kita melihat belanjawan ini sebagai ritual tahunan tetapi sebagai pelan tindakan sebenar untuk membina semula kepercayaan rakyat terhadap dasar kerajaan negara. Rakyat tak minta lebih Datuk Yang Pertua termasuk Datuk Yang Pertua, pengundi Datuk Yang Pertua juga sama dengan pengundi saya. Mereka cuma mengharapkan segala inisiatif baik yang diumumkan dalam belanjawan ini akan memberi manfaat, menambah baik taraf hidup kehidupan mereka dari masa ke semasa. Terima kasih Datuk Yang Pertua. Saya dengan ini menyokong rang undang-undang perbekalan 2026 pada pagi ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Jalebu. Saya jemput Yang Berhormat Kubang Kerian.